testimoni Rod baru. Rod katanya Rod China sangat kuat. Boleh angkat ikan berat-berat. Okey, kita test. Tengok dia patah ke ataupun tali yang putus. Come on Sid, come on Sid. Kasih dia you. Okey, tak patah ya. Ha, nampaknya betul lah kuat. Betul lah pancing ni kuat. Nampaknya owner pancing yang tak kuat. Tak nak buat trial lagi. Tak nak try lagi, second time. Okey, cubaan yang kedua. Satu, dua, tiga. Okey, itu dia. Oh, sampai melengkung-lengkung. Sampai melengkung-lengkung. Oh, tu dia. Rod belum patah-patah lagi. Pam lah, pam lah, kau-kau lah. Kalau nak test, pam kau-kau lah. Sampai dia betul-betul, sampai betul-betul puas hati. Ayo. Ayo. Ayo, sampai you, sampai you. Oh. Ah, terangkat oh. Ah. Lanjut lagi. Lanjut lagi. Okey, memang betul lah kuat lah.